Benar lang. Long. Sige, kung ano, question niya, tsaka. Yes, but you po yung ramdam na, no? First time, no? Na, nakalihan to. Kaya! Kinaya ka dahil standby. Standby. Bobo kung kalabi ang ma. Bobo. Okay. Na. Kumna lang. Ha? Kumna lang, Wan. Bang. Bang. Hey, Long. Eh, mana Long? Ha? Mana Long? Ayo, tepel ya. Sebang ya. Hey, Long. Jalan itu ya utuh. Go. Aisyah. Ayo gacuri. Go bye. Sudah lah, sebang ni. Ah, ni dia orang. Oh, lara apur. Mal. Oh, di sekarang dong. Saja. Oh, ni.
buat yang. Lagi Thank you.